Assalamualaikum. Hai korang. Sebelum tu tengok you all, my foundation looks so flawless. Kecuali yang ni, kesan jerawat ni geram. Tapi kalau my side profile, mana korang rasa? Yang sebelah kiri ni ke? Atau sebelah kanan ni? Mana korang rasa my best side profile lah siang ni? Sebab saya rasa rambut saya sangat macam memberi impact yang sangat dahsyat ya. Okay guys, hari ni kita nak all out dengan Erna. Tapi tak tahu bagaimana. So macam biasa lah, kalau keluar dengan Erna, vlog ni akan berpart-part. Sebab Erna sangat-sangat kaki jalan. Stress. Kata suka dan duka, penat pun ada, best pun ada. So guys, this is my foundation daripada Chica Girl All Matte Day Code 10. Lepas tu lip balm daripada apa ni? Into It. Okay, Code Strawberry. Dia punya lip balm dia. Perfume kita, minyak rambut kita daripada Kundal, Code Hair Serum, Code apa? Cherry Balsam. Cincin kita daripada Shopee. Baju kita daripada Second Street yang kita beli baru-baru ni. Dia dah buat 20% off. Bag kita ni, accessories dia, bag ni semua daripada Shopee, Love. Banyak benda dalam tu, power bank apa semua. Cuci muka sebab kita nak keluar lama, so kita buat cuci muka seluruh sebab kita pakai makeup, nanti boleh apply makeup balik. Jam kita daripada Huawei Smart Fit Watch. Kita punya seluar, love gila. Saya tengah beli lagi seluar ni, dua hitam, satu biru. Sebab saya suka pakai. So hopefully dia akan buat warna grey dengan warna khaki. Tolonglah. Love gila. Seperti top. Dan kasut kita, biasalah my favorite kasut, dah kotor pun, daripada Shopee. Okay, okay, without further ado, let's memondan. Oh, by the way, saya tukar accessory bag. Saya jumpa dekat Mr. DIY tu. Saya tukar yang baru punya. Mana cantik? Ya, tak, yang ni boleh letak earphone wire boleh, earphone wireless boleh. Ataupun just duit ke, ataupun kita touch and go, kita nak guna travel kan. Card ke, card KTM ke kan, just nice. Guys, alhamdulillah Erna dah sampai. Hey. Erna! Ya Allah guys, tengok. Pukul 11 dah beratur banyak panjang macam tu. Erna, panjangnya. Oh, tempat dia cantik no. Tempat baru ke? Eh, panjang ya Allah. So kita parking kat sana. Erna. Comel. My goodness, ya Allah, ramainya. Tu Erna. Gigih nak makan. Silakan. Kena tulis-tulis dulu. Boleh pilih satu, mana-mana kita nak. Yang tu tak boleh refill lah. Dah boleh ikat, belum ikat lagi lah. Reading special menu dekat kampung tu sebab selain menu boleh tengok dekat sana. Yang lain boleh tengok pada hari. Tetapi kita akan habis baru kita nak masak. Untuk setiap pembahasan kita cek RM10 satu.
Oh my god guys, tengok guys meja kami untuk berdua. Cantik lah. Ni apa? Oh my god, privacy ni tu. Tengok dalam lah. Sorry. Cantik dalam tu. Okay, nak pergi dulu Nena. Sorry. Dah record. Boleh, Lerf macam ala-ala Sukiya. Tapi portion dia lagi besar gila. Ikan, ya, ayam, ikan apa tu? Dori ke? Yang ni lembu, yang ni beef, yang ni lamb. I think so. So korang dengar tak guys? Kena perform ni. Dalam ni tak ada lagu. Tapi bising. Eh dah, makan dulu Lena ya. Ya, mana lah ni. Ya, korang nak ambil lah ya. Tak apa, tak apa ambil ni. Tengok ni ya. Tak apa, tak apa ambil, aku tahulah.
But there. Aku rasa kenyang dengan benda-benda ni je. Boleh ke Anna? Ha? Boleh ke? Kalau cari itu je. Eh, nak kejap. Eh, nak mana putih lah. Oh, sini, sini. Warna pundak. Hey! Apa tu? Oh, telur tadi ya? Yang ni order air Japanese tea. Okay lah, sedap. Pahit-pahit sikit. Tunggu Anna masak. Tengok Anna masak. Ni 10k ni tak lepas ni. Kena at least 20k ya. At least kena 20k, okay? That did then. Kalau ada. Muka. Kita ambil sup apa tadi? Spicy apa? Spicy dengan ayam. Allah Allah. Spicy apa nama dia? Kepala apa? Ada lagi lah ni? Spicy sup dia pedas tapi rasa... Terima kasih kak. Terima kasih. Dia rasa macam telur-telur sikit. Kalau tak berasa apa. Yang lagi ni sup ayam eh? Ya, saya nak air. Ini apa sup ayam ke? Sekejap. Ini sup ayam kan? Sup ayam. Kita ambil sup sikit kan? Oh. Pedas sikit, pedas manis. Tak. Sup ayam sedap. Dia macam mushroom sup sikit. Thank you.
Faham. Ina nasi telur tu please. Oh, Ina kata yang ni sedap ya. Ini masalah dekat Sushi King punya tu. Let's try. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dalamnya ada telur dan cendawan. Oh lah, sedap lah. Tapi dia sedikit hanyir ya. Telur kan. Tadi kambing, yang ni ayam pula. Dalam ni ada daun sup, daun bawang, daun atau celery kot. Bijai dan kacang. Daun bawang putih tadi habis, saya kena ambil balik. Saja nak cuit-cuit tadi ni kan. Contohnya ambil macam ni. Gitu-gitu je. Eh bodoh lah, kenapa guna tangan? Dia kata lah ada cili tu. Katalah konsepnya gitu. Gitu. Okay guys, let me yang memasak pula kali ni. Susah lah guna chopstick kita guna ni lah. Dia pusing. Saya rasa kan tempat masak dia biasa daripada Sukiya punya. Sedap. Sukiya punya kan ada ni je, dia tak ada ni. Tambah kambing lagi. Kambing ni. Ikan. Kenapa tadi masak ikan dori lah. Memang jarak ambil nasi, makan kat skateboard je. Tapi kan nak cuba nasi lah, sebab nasi dia macam sedap tau. Jom. Dah ambil sedikit nasi ya. So ayam dia dengan daging ni dah masak. Nak try makan lah, ikan dia belum masak lagi. Ena, okey ke? No. So ayam apa tu Ena? Sour tea eh? Nasi je. Sedap tu. Nasi dia lembek, so boleh guna-guna chopstick. Nasi tawar cuma rasa mushroom banyak. Sebab dalam ada mushroom. Faham? Love. Ayam pula. Kita cakap Sichuan sauce. Campur sikit sup ayam ni. Tak lah. Tapi nasi goreng ni lebih rasa macam cendawan je kan. Susah siapa tadi. Dia buka dah. Cuba bagi garis sini. Ini ikan apa ya?
cakap eh, pegang batin. Cuba cuba je eh. Jatuh. Okay, aku pergi ke dalam. Faham? Steam. So, ini adalah ikan siakap, kakak terkata. Hopefully, tak hanya masih ikan patin yang hari tu. Let's try. Kita tak terkata siakap pula. Sedap ke? Oh. Oh, lemak dia banyak lah. Tapi tak hanyi masa ikan patin lah itu. Okay. Macam lah sup. Dia ambil masa lain. Okay. Lagi masa sikit. Ya. Yeah. Tak, rasa dia masak masuk lagi sedap pun daripada yeah. Bikin. Okay. Haa. Peregrin. Kita cari masak dalam sup dia guys. Di sup ni. Okay. Daun bawang sikit. Kau macam ala-ala ikan lah. Cakap steam. Kau faham. Betul lah makanan ni. Dia macam cakap steam tu. Sedap kan? Oh, betul. Jangan ni. Boleh, thank you. Oh, yang ni kambing guys. Tadi tu lembu. Rote-rote. Eh, aku tak makan benda ni eh. Aku saja nak aku kenyang tau. Aku saja yang nak bunuh aku nak mak tak makan benda ni. Menyenyangkan. Hari kita nak redeem ni. Dia seorang dapat satu tu je ada. Oh, jom lah. Tengok Anna redeem. Tengok apa pilih. Saya nak mochi ya. Mochi durian satu. Mochi strawberry. Thank you. Thank you. Thank you. So yang hijau ni mochi durian, yang ni mochi strawberry. Jom. Hey all. Kena jap. Saya takut tak ada dengar pula suara Erna kan. Kena makan lah. Kita nak gunting tangan ke? Tangan lah. Sekejap kita makan durian dulu. Durian lah, durian dulu. Durian cheese kata. Ya, dah tengok. Dah on ke? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ooh.
lemak gilanya. Kan? Love. Yang ni strawberry. Oh my god. Banyak kan? Dan strawberry cheese. Tadi tu durian cheese. Faham. Our technician. Panas kita air nak dengar kan? Suena, Suena, sedap ke benda tu? Sejak bila? Bagi sebab tak nak. Lagi dua kali lah. Sedap. Kalau nak atas ni cuba yang ni dulu, masa tak gila. Sumpah, sup ni sedap ni. Sup ni masam-masam ayam, mushroom gitu. Spicy sedap, tapi saya lebih prefer yang tom yum pun. Dah. Terima kasih. Bang, oh ni boleh pakai ke? Ada orang? Dia ada toilet dan toilet ni unisex. Laki perempuan. Laki perempuan dan satu. Air apa tu? Coconut. Sejap tu je pelik je air coconut. Sejap lah. Coconut tu. Dia macam ada serai-serai, lemon-lemon sikit. Air kelapa. Campur serai, campur lemon. Oh. Oh, no. Press S. Wait for a few seconds. So, ada topping-topping di sini. Di kacang mana? Yes. Itu dia benda ni. Oh, bubble tak ada dah. Jadi, kita ada kopo pun. Ini aloe vera. Tak apa lah, tak apa. Lebih sikit je buat nak rasa-rasa. Jom review. Nah, dipersilakan untuk cuba rasa ini. Sedap. Nah, dia macam milk tea. Oh, milk tea. Oh, coklat. Full coklat and milk tea. Rasa macam milk tea, tea life tu. Tak manis sangat. Okay lah. Strawberry tu dia tak restock lagi. Strawberry punya dia dah restock. Let's rasa. Oh, bukan strawberry lah. Taro. Tak ada vera ni lah. Yeah.
Ladi dan kelapa bersama dengan aloe vera. Harum. Ini lebih sedap. Ina, ini lebih sedap, lebih berperisa. Rasa tak sumpah, ini lebih sedap. Kecil dengan bagi Anna. Apa penat? Depan kedai ni, kedai betul ke, steamboat tadi tu ada tempat ni. Cantik OTD ni. Okay guys, di dalam kereta, ya Allah. Beratur tadi tak ada sampai sejam. Tak sampai. Sebab kedai tu rupanya buka 11:30. Tadi kita sampai pukul 11. So, macam 11 suku lah, tu. Kalau sebab kedai dah viral. Lagipun kita pergi weekend. Okay, pukul weekend hari Sabtu. Okay, memanglah macam ni ya. Lagipun kedai ni baru viral. Dan tempat duduk tak banyak. Ada 26 meja sahaja. Okay. So, satu meja tu mostly boleh duduk 6 ke 4 orang. Actually ni macam sukiya aje. Betul. Kan cuma yang ni dia ada grill. Sukiya tak ada grill kan? Dahlah mahal. Lebih mahal. Yang ni lebih murah daripada sukiya. Tapi dia ada grill. Sup dia ada 6 pilihan ni. Kita ambil yang sup ayam dengan spicy. Macam tomato sikitlah. Yang recommended customer apa? Customer choice lah. Ada dua tu kan. Kita akan cari yang mana sup, yang mana yang customer suka. Customer suka. So far best lah. Tapi saya suka sup ayam dia. Dia macam masin-masin, ada mushroom sikit. Dessert dia tak ada ice cream. Dia ada bingsu saja. Sushi ada. Sushi ada. Sukiya tak ada ikan kan? Tapi ada ikan. Ada ikan syakap. No, ikan syakap. Ada kambing, ayam dan lembu. Tak ada itik. Kalau ada itik macam Pak Ajan ke, sedap. Sayur-sayur saya tak makan langsung. Mushroom je lah. Berbola tu dia berbola enak tu je. Saya nak makan. Bingsu dia sedap. Dia boleh taruh dengan kokorak dia memang sedap gila. Lebih sedap bercoklat tu. I don't know why. Air dia pelik-pelik. Tapi saya suka air Japanese tea dia tu. Sebab macam pahit-pahit sikit. Dan dia punya coconut jelly dia sedap gila. You all kena rasa. So overall untuk pengalaman kat sini, saya bagi 10 pusu lah. Best. Anna, first time. Anna kasi first time. Love, love, love. Okay, tak panas dah lah, tak panas. Toilet pun kemas, tak berbau. Overall, just nice lah. Okay, lagi pun tempat ni sangat terpencil. Parking free eh? Parking kena bayar. Guna touch and go, bukan debit card eh? Touch and go sahaja nak masuk kat sini. Sebab tu ni banyak orang kaya-kaya kan. Dekat belakang ada perumahan Skywalk tu. Okay. So guys, thank you so much for watching. Kita jumpa lagi di vlog yang akan datang. Assalamualaikum. Annyeong.